Okey, untuk malam ni kita akan buat aktiviti cari ketam. InsyaAllah, kemungkinan kita nak lah apa-apa yang berlaku seperti keberadaan mistik. Okey, itu je daripada saya. Kembali ke rancangan, berketamlah kita. Terus sakit lampu tu. Okey, sekarang kita akan tengok saudara Fahmi akan mencari ketam di pesisir pantai. Kita doakan ini semoga dia berjaya. Besarnya. Oi, oi, ni ton. Oi, ni ton dial. Oi, tunduk. Opek, opek. Sepuluh sedut. Dah, dah mati. Dah tu ah. Okey, siput apa tu? Siput puyuh. Hai. Bila puyuh ah? Lah. Alalang tu. Kan? Eh, tu ketam tu. Tu dapat apa? Tak. Ketam kan? Sotong. Mantap ni. Ketam. Laju, aduh, laju sih. Ketam kan? Tu tu tu. Banyak tu. Eh, silap apa tu aku tangkap terus. Sebab dia kecil lagi kan. Kalau sakit gigit lah. Bagaimana aku nak jatuh benda yang tangkap. Diri, jangan semua ni. Baik. Kau ni hitam kan? Hitam asal dia apa? Ya, ya. When mating went wrong. Uish. Went wrong. Serius lah. Hitam. Ni boleh tangkap ni. Bila. Ni. Hitam. Hitam. Ni kesan-kesan berzina. Ni. Dia belajar pun. Okay, let me tell you. Well, I forgot already. Ini dia factual ke? Contact. Educational content. Kita jalan kat mall bukan macam ni. No. Tapi scary lah. It's quite scary. Tengah malam. Dengan fikir. Air dah ke belakang balik. Dia ke sana balik. Dah ni lah. Ke sebab kita, oh sebab ni macam ni kan? Eh? Tak, kita makin naik sebenarnya. Kita tak tahu saya tu bawah je tadi. Kita memang jalan atas air lah. Ya, sini kan? Jadi air dalam. Lepas tu, diorang park boat. There. So, macam mana diorang naik ke pantai tadi? Can you imagine that? Diorang berenang lah. Oh, diorang berenang lah. Ni apa? What is this? Dia naik. Okay, this is a fiber cable for your internet. It's not Wi-Fi. Actually, it's a rope for the boat. There. Biasanya coconut crab. Dia apa? Coconut crab. Okay, this is our coconut crab. Dia boleh besar. Tapi before that, dia kecil. Dia akan masuk ni, dia pergi laut dulu. Okay, this is our finding for tonight. You can look at it. It's so beautiful. Ni kalau dia besar kan, korang boleh search coconut crab. Yes. Dia makan coconut je. It also can become coconut milk. Ada dekat belah-belah sana. Dia makan. Ini fakta ke? Tak betul. Korang search je coconut crab dekat tu. Pergi okay, bawa ni. Tu salah satu penemuan kita. Untuk malam ni, kita jumpa coconut crab. Ni ada satu lagi. Satu lagi. Dia orang biasanya coconut crab anak-anak yang kecil tu, dia akan pergi dekat laut dulu tau. Justru bila dia besar, dia akan keluar. Ha. Oh. Tu anak dia? Ni kan anak-anak sebenarnya. Oh, yang ni yang bukan dekat ni tu. Cerita SpongeBob the School of Caribbean. Pirate of Caribbean yang penuh dekat kapal tu. Oh. Parasite. Ha, Parasite. Nampak ni? Dia dah nak besar ni, dia nak keluar. Geli dah pegang bawah ni. Dia punya sepit ni kuat oh. Eh, ada sepit eh? Nampak ni dua. Satu. Kalau yang besar kan, kalau gigit boleh patah kaya. Satunya hilang. Besar kan? Eh. Dia nak besar apa? Dia macam... Dia nak keluar tu. Wow. So, we gonna eat this. We will burn it and eat it. It's a rare. It's a rare. Oh, yo. Rare. It's quite rare. Ni kuat sekali tu kalau pegang. Pegang ni? Tak nak. Pernah. Hayat pegang. Eh, Hayat. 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 Boleh? Geli kan? Jangan. Kenapa? Tidak bergerak.
ke tangan aku juga. Cuba bagi dia keluar. Wow, ada boleh keluar. Ya, boleh. Asap. Tapi dia ada macam belakang dia. Dia ada sepit-sepit eh. Ya, budak kena ombak dan melayang. Dia sepit-sedut lah. Siput apa tu, man? Siput wabi. Ni hermit crab. Ha, ni satu hermit crab and one crab. Ni korek lubang ah. Oh, jangan. Oh. Ini kau ni. Lock snatch. Baik baik tu. Baik baik. Bapa dalam gila. Bukan dalam tak? Dia sebab pasir ni. Sebab. Ai jatuh ke bawah. No. We just catch it. Wow. Macam ni. Catch your hand. Catch by hand. Dapat. Dapat. Ai sakit. Ada kena. Tangkap. Oh, kena. You're so legend. Nak bagi dia tak bernafas. Main, kalau ketam macam mana nak cepat masuk kan? Ha? Terbalik-balik kau. Ni ketam ni cantik. Yang apa yang mean? Nama crab ni? Hermit. Ha, hermit crab. Oh, ada kau mari situ tu eh. Oi, kami dari researcher. Kau kena, kau kena. Itu hermit crab besar je jika kau kena crab. Weh, selih apa yang tak offer? Shedik kat sana. Kalau kita apa kita tidur dulu. Kau cakap tidur sini.